Cacing kan? Tapi kalau kalau letak ayam banyak je kena. Letak yang banyak sangat. Oh, letak yang sikit lah. Lemah lah dia. Letak sikit lah. Haa, tu nak rencaknya je. Haa? Oh, tu macam mana saya letak ni? Hilang habis. Bulan makuk habis semua. Ni dia bergerak sampai esok ni? Haa? Dia bergerak as. Eh lah, lagi dia botik je. Kau dia, dia nak bergerak-gerak lagi, dia banti-banti. Pasang. Ini ubah tiga. Ini pasang. Mak tiga. Jalan ni single je. Lagi dia couple. Dia macam kayu hidup eh. Tu dia jadi ya. Ni pasang ni. Ini jadi sepasang tak? Sepasang. Kalau jadi sini macam tu lah, senang, senang. Ha tu, waktu ujung. Ha kau lah. Okay, itu sajalah. Boleh buat minyak wangi. Minyak wangi bulu perindu. Jeng jeng jeng.